Hidung. Nostril. Pipi. Cicik. Telinga. Iya. Air. Lidah. Tong. Tong. Tang. Tang. Bahu. Shoulder. Belum aku baca deh. Dada. Chest. Oke. Perut. Tomak. Oke. Kita ngecek dulu. Tangan. Hand. Kening. Forehead. Oke. Pantat. Bottom. Oke. Membaca. Reading. Menulis. Writing. Oke. Berenang. Swimming. Bernyanyi. Singing. Singing. Menari. Dancing. Bermain bola. Playing football. Oke. Okay. Main sepeda. Cycling. Oke. Okay. Okay. Berkebun. Gardening. Oke. Okay. Menjahit. Sewing. Oke. Okay. Memasak. Cooking. Cooking. Oke, okay, Rani. Memancing. Fishing. Oke, okay, Rani. Melukis. Painting. Oke, okay, Rani. Naik gunung. Hiking. Oke, okay, Nabel. Membuat sesuatu. Crafting. Oke. Okay. Bermain musik. Musik player. Ibu. Badar. Ayah. Badar. Badar. Orang tua. Friends. Parents. Parents. Anak-anak. Children. Anak laki-laki. Son. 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 Baris. Saudari. Sister. Saudara. Brother. Brother. Oke, baris. Kakak laki-laki? Elder brother. Oke. Okay. Kakak perempuan? Elder sister. Sister. Okay. Adik laki-laki? Younger brother. Oke. Okay. Adik perempuan? Younger sister. Sister. Okay. Nenek? Grandmother. Oke. Okay. Kakek? Grandfather. Oke. Okay. Laki-laki? Grandson. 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 Oke. Okay. Si perempuan? Grand Dunger. Grand Dunger. Grand Dunger. Taman hiburan? Amusement Park. Iya. Iya, ya. Rumah sakit? Hospital. Iya, ya. Toko roti? Bakery. Kantor pos? Post office. Post office. Oke. Okay. Come on, Yayan. Tempat cukur? Barbershop. Oke, okay, Yayan. Pasar? Market. Oke, okay, Yayan. Bioskop? Cinema. Oke, okay. Taman? Park. Same. Hotel? Hotel. Same. Bandara? Airport. Oke, okay. Pelabuhan? Harbor. Oke, okay. Stasiun kereta api? Railway station. Oke, okay. Kebun binatang? Zoo. Oke, okay. Kiri, left. Okay. Kantor polisi? Police office. Oke, okay. Kewalayan? Supermarket. Shop. Oke. Okay. Toko. Shop. Oke. Okay. Toko buku. Bookstore. Sabuk. Bag. Topi. Cap. Gaun. Dress. Celana panjang. Pants. Gang kayu. Carpenter. Oke. Okay. Koki. Chef. Okay. Ahli kimia? Kemis. Oke, okay, silakan. PNS? Civil servant. Oke. Okay. Penyelam? Kiri-kiri. Diver. Diver. Pengemudi? Driver. Oke. Okay. Dan pendram? Drummer. Oke. Okay. Belah kiri. Pemain game? Gamer. Oke. Okay. Tulang kebun? Gardener. Oke. Okay. Perawat? Nurse. Oke. Okay. Pelajar? Student. Oke. Okay. Tentara? Soldier. Oke. Okay. Pramugara? Steward. Oke. Okay. Pramugari? Stewardess. Stewardess. Wasit? Referee. Referee. Oke. Okay. Tamat? Tamat. Head of Idri. Head of... Kelinci? Bunny. Rabbit. Rabbit. Oke. Okay. Anak kelinci? Kak Bunny. Oke. Okay. Tapi kau. Kau. Baik. Kucing. Cat. Anak kucing. Kitten. Oke, okay, baik. Ayam. Chicken. Oke, okay, baik.
Ayam jantan. Rooster. Ayam tina. Hen. Tim. Anak ayam. Chicken. Kepais. Bebek. Duck. Oke. Domba. Sheep. Kambing. Goat. Kuda. Horse. Babi. Pig. Pig. Anak babi. Piggy. Anjay. Dog. Unta. Camel. Beruang. Bear. Burung. Bird. Harimau. Lion. Tiger. Tiger. Lion. Singa. Lion. Sim. Ular. Snake. Ikan. Fish. Udang besar. Lobster. Ikan hiu. Shark. Ikan paus. Wild. Whale. Udang. Shrimp. Semut. Ant. Lebah. Bee. Kupu-kupu. Butterfly. Capung. Dragonfly. Belalang. Grasshopper. Nyamuk. Mosquito. Laba-laba. Spider. Jangkrik. Cricket. Cacing. Worm. Gimana plus guys?